kuan. Warai nam, warai kuan nengai kanina, warai pin slitan. Ini anak. Lelati mah ada kau orang kemar si lelati rana, bagai lelati aku ada no. Aku pay lelati, bagai lelati kau ni lah. Oh. Aniyo. Eh, tak biasa ni tak gaya naya. Oh, aniyo. Balik mari. Saya gun sia ya kayak ya terunggun. Ya. Apa naya kam nak sia nak ni terunggun. Berana be. Yalma masa ya okey ya lewat balai. Iya balai. Kalau kita lah kita. Ya, bejo tak bejo lah. Apa pas kita era. Itu Yalma lagat itu karit gede ni Yalma. Ini dah gun kita. Kita bawa sama gua tu. Hello. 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 Hello.